Yeah, assalamualaikum guys. Jumpa lagi saya Jamil dalam Jamil YouTube channel. Drop it. Untuk video kali ini saya dan Wafi akan bermain PUBG Mobile. So, kita tengoklah siapa yang paling noob. Siapa yang paling pro? Okay, kita main santai-santai aja. Okay, kita main. Main duo squad. Okay, kita start. Kita main Livik dulu. Okay, kita main duo squad. Target saya dan Wafi adalah Chicken. Ada pistol dong, pistol. Ada pistol. Atas. M4 guys. Ya, ada orang tu. Sekejap ya. Jangan, step ya. Sekejap ya. Jalan. Ada sih. Jom turun tu. Boleh ke? Tolong kita tentu. Rata. Tu pintu. Terusnya. Saya musnahkannya. Tengahnya. Buat dah kan? Kan. Ini nak dekat ya. Enggak. Sehe. Nah, terus tu yang terakhir. Bom main. Stay, agak kan? Kayaknya Russia. Sini. Agak kan, masuk dia. Mana map? Mau dia lagi, hati-hati ya. Masih benar. Agak banyak. Lah, pergi masuk lah aja. Dia masuk belah ujung. Dah, nampak. Bot lah. Bot lah. Pihak ya. Bukan lah yang bot. Bot pun takut ke? Ya Allah. Kan bot ya.
way forward ahead. Yeah, that's what my. Camper. Yeah, it's a vision. Let's go. Ada orang. Batu tu je bang. Standby batu bang. Standby bang. Orang rumah tu. Hey. Orang belakang kan. Sebenarnya hanya tengah lawan lah. Hey. Ya kita kacau je. Tunduk ya. Tirap. Tak siapa. Heliskop ya. Sudah. Heliskop 3. Entah ya. Eh pakai. Aduh. Ya. Camper oh. Tu ya. Jadi dah. Lagi skop. Ya, itu gimana sebelah tu? Ya, non. Nak tembak kantoi lah. Itu phone naik ya. Tuh, bugi sih kita. Bola. Dah, gimana sebelah? Di belakang. Gim. Gim mana ni? Sini tanah gitu deh. Sini dulu. Ada orang makan. Ya nak kai. Ya belakangnya tu nak kai. Ya ada kacau. Kacau hati lah ya. Pekil lah. Satu kill guys. Gawat guys. Gawat. Chicken lah. Jangan nuk bilak. Ada ya. Di sana. Ada bunyi. Rata guys. Bot guys. Tuh. Bot lagi guys. Ya bot nomor satu tadi guys. Nanti guna habis. Ada orang belakang kan. Jom. Let's go. Let's go ya. Mesti ampun. Hati-hati. Ada orang saya. Me and Storm. Ada mana? Lain info ada ya. Nanti kan bom kan? Nah. Ayah di sini ya. Ayah tahu nah. Ya bang. Kata ayah lah. Dah ya. Ayah tahu nak. Bila ya. Lagi tengah zone je. Balok ya bang. Lut. Ha? Lut bang. Jumpa info ada. Jam lagi tengah zon je. Balut ilik-ilik kau. Abang lagi info. Dah bot luar eh. Ya. Ada bang. Sabar. Oh, kita nak circle lah. Circle masih stop tiba. Stop je kita. Aduh. Macam apa bang? Tidak ada. Doi. Okay guys. Bang. Ni atas bukit aja. Atas bukit.
Rumah tu ya. Mark the location. Sabar buka bro. Yeah, yeah, ambush. Bro, nak ambush. Ambush. Jangan dulu ya, apa nak ambil? M4 dalam tu lah. Dalam tu, M4. M4? Where? Hmm. Ya Allah, pandai pula lah. M4 ya? Oh, saya ingat MK dek. Cantik guys. Ya, batu je je. Lain ni. Ouch. Tidak tahan guys. Dia sudah mengecewakan wow, guys. Ouch guys. Sudah mengecewakan wow. Top 10 guys, top 10. Tekan push. Skop 3 ya? Ya. Skop 3. Skop 3 ya? Ok, abang tembak jauh ya? Abang sekena sila pakainya. Put. Buat dia orang terap guys. Buat dia di rumah nanti. Dari enemy guys. Bukan kita nak camper guys. Mana enemy tu? Ada. Di belakang tu bang. Macam ada bunyi step guys. Bunyi step guys. Bunyi step. Aduh, aduh, aduh. Oh, memang lagi ni guys. Ada uang tu bang. Orang guys. Nak pergi ke tak? Ambush guys. Ya. Tak tahu guys. Kita tunggu sini aja. Mana orang guys. Tak ada orang sini guys. Skop guys. Halo ayah bagi skop tadi dah sikit guys. Serius skop ya. Mak. Oh, sini. Nenon. Kau mahu nak uin lah. Oh, nun. Bota. Kena guys. Ya tak. Dan kita rush guys. Rush guys. Siapa ya? Ni rumah. Dah rumah. Masuk bang ada. Eh kabur ah. Bang masih senyum. Masih aman. Wah, salah. Cantik guys. Nyak keluar. Cantik guys. Rasa. Eh tunggu jap, tunggu. Ada geng ya. Raya. Seorang je nak. Seorang je. Seorang lagi mana? Yelah, seorang mana? Saya boleh ratakan satu squad tu. Chicken. Dengan menggunakan AWM guys. Aduh. Orang ya. Kita boleh chicken ni guys. Allah eh. Circle kecil guys. Subscribe bang. Di rumah bang.
Aduh. Bang. Chicken. Oke, okay guys, jangan lupa subscribe, share, comment, like. Jumpa lagi untuk next video. Bye. Assalamualaikum. Drop it.